I. Go. Come. Once. Up. You. Day. Was. Look. Ah. The. Of. We. This. Dog. Me. Like. Going. Big. She. And. They. My. See. Well done. Let's try some more words. On. Away. Mum. It. At. Play. No. Yes. Four. Ah. Dad. Can. He. Am. All. Is. Cat. Get.
said. Two. In.